diperkenalkan kepada arwah oleh adik ipar saya. Beliau juga seorang peguam dan ketika itu ada majlis kawan kami di Kuala Lumpur dan datuk ketika itu datang dengan sekumpulan kawan-kawan daripada negeri Perak. Saya juga begitu. Tiga hari selepas itu, datuk ada telefon empat orang kawan-kawan saya yang peguam semua untuk mendapatkan nombor telefon saya. Agaknya mereka berpakat tak nak bagi nombor telefon saya ke datuk. Lepas tu datuk pun datang ke pejabat peguam saya untuk bertemu saya. Saya banyak kerja. Lepas tu saya kata macam ni lah, kalau saya banyak kerja, boleh tak sekejap jumpa bapa saya? Sebab firma guaman saya tu bersama bapa saya, Datuk Yazid Baba. Saya menghormati sekali lagi sebab dia sangat berani untuk berjumpa dengan bapa saya. Selama 3 jam dia duduk dengan bapa saya sambil saya buat kerja saya. Itulah pertama kali yang saya betul-betul mengenali hati budi Datuk Wan yang sangat berkeyakinan. Setelah berjumpa bapa saya itu, Datuk Wan bertoleh ke belakang dan bapa saya tunjuk isyarat, maknanya otaknya pandai. Ya, begitu. Menghormati Datuk dalam satu perkara, walaupun dia nampak lembut dan senyap orangnya, tetapi dia sangat determin, dia sangat berkeyakinan kalau dia nak membuat sesuatu. Datuk Wan sangat teliti, sangat teliti, ya, sehingga kadang-kadang ia menjadi satu jadi plus minus dia lah. Kalau teliti, bagus, sebab kita menghalusi segala ciri-ciri ataupun faktor-faktor yang perlu digunakan dalam sesuatu perkara. Tetapi kalau terlalu teliti juga, ia akan melambatkan kerja. Tapi Datuk Wan seorang yang tidak apa, biar lambat kerjanya, tetapi dia tidak, orang kata apa, tidak lalai dalam melaksanakan tugasnya untuk rakyat. Saya kenapa disorokkan surat ini daripada saya. Saya pasti dia sorokkan. He said, I am so sorry. Papa minta maaf kepada Tura sebab tu Papa nak Tura jadi seorang peguam. Breaking us down when they all should have been.